So you jauh sangat, Papa tak nampak you. Okay. Rasa. Have fun Asa. Have fun. Asa, good Asa. Number 7. Coach dah pening lah. Sekejapnya aku suruh buat lain, dia orang buat lain lah. Asal ramai-ramai buat macam tu, dia praktis je ke atau... Asal tak minum air? Tak nampak pun dia nak minum air. Oh. Happy you eh? Ambil nafas. Ha. Itu teacher teach. Coach dia teach. Tak, dia ada belajar sini. Tak kena bayar apa-apa ya tadi? No, tak ada. Oh, dia suruh buat macam tu. Kaki kanan, lalu kaki kiri. Kau asal try. Oh, nak bawa bola macam tu. Papa pun tak tahu.